Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysia Respon. Saudara-saudara, semalam telah tular satu video berhubung insiden yang berlaku di cawangan HSBC Tun Razak Exchange di Jalan Tun Razak Kuala Lumpur apabila seorang penghantar barangan telah pun di smackdown oleh seorang brother sado berblazer merun. Saya tidak akan ulas mengenai insiden berkenaan kerana saya yakin saudara-saudara sudah menonton video berkenaan dan mungkin ada di antara saudara-saudara yang telah pun memberi opini dan justifikasi sendiri. Kronologi tidak payah cerita, kita pun sudah nampak video. Tetapi saudara-saudara, apa yang menarik dalam video berkenaan adalah ungkapan daripada brother yang men-smackdown ini, brother berblazer merun ini. Apabila kita dengar dalam video berkenaan, beliau mempersoalkan tentang logat daripada si penghantar barangan. Apabila si penghantar barangan menyatakan beliau berasal dari Sabah, maka kita faham satu hal. Nampak gaya saudara-saudara, agak menyedihkan, masih ada di antara kita yang menjadikan perbezaan logat, budaya, kebiasaan, makanan, malah pakaian sebagai penentu bahawa orang itu bukan orang sini. Apa yang dimaksudkan dengan bukan orang sini dalam video ini ataupun dalam kejadian itu adalah bukan orang Malaysia lah. Tidak mungkinlah beliau merujuk kepada bukan orang sini, maksudnya bukan orang Selangor, bukan orang KL atau bukan orang bangunan TRX, tidak. Saya rasa beliau merujuk kepada bukan orang Malaysia atau berkemungkinan bukan orang Semenanjung. Jadi saudara-saudara, saya mohon hal ini kita jangan pukul rata, kita jangan stereotip. Kita pun tidak tahu brother berkenaan, brother berblazer ini berasal dari negeri mana. Karena kita tahu negeri Selangor dan Kuala Lumpur yang makmur ini adalah tempat tumpuan kita dari pelbagai negeri. Malah ada orang luar yang datang ke negara kita bekerja. Begitulah makmurnya negeri kita. Jadi saudara-saudara, memandangkan kita tidak tahu brother berblazer merun ini dari negeri mana, maka kita anggap tanggapan beliau adalah tanggapan pribadi secara individu. Kita jangan pukul rata, kita jangan petik mana-mana negeri, kita jangan petik mana-mana kawasan. Pantai Timur lah, Malaya lah, Semenanjung lah, Sabah lah, Sarawak lah, kita jangan. Okay? Jadi saudara-saudara, apa yang mau saya nyatakan dan kongsikan di sini adalah tentang kita rujuk kembali sejarah negara kita. Apabila negara kita mencapai kemerdekaan pada 1947, banyak simbol-simbol kenegaraan yang perlu kita gunakan. Bendera kita sudah ditentukan. Cuma pada ketika itu belum ada nama jalur gemilang lagi lah. Kemudian begitu juga dengan warna kebangsaan. Mungkin untuk kegunaan jersey ke apa. Kemudian cokmar diraja. Okay? Lagu negaraku. Tetapi ada dua hal yang ketika itu masih diperbincangkan. Yang pertama adalah bahasa kebangsaan. Yang kedua adalah bunga kebangsaan. Bunga ini agak senang saudara-saudara karena cuma melalui proses pemilihan. Dihebahkanlah melalui radio pada ketika itu bahawa negara kita mau memilih bunga kebangsaan. Maka banyaklah bunga-bunga yang dicalonkan. Ya, bunga melur, bunga tanjung, bunga melati, bunga kekwa, bunga teh ayam. Tetapi yang masuk final adalah dua bunga berwarna merah, yaitu bunga mawar dan bunga raya. Jadi setelah dibuat pemilihan di peringkat akhir, bunga mawar menang di pantai timur, sedangkan di pantai barat majoriti memilih bunga raya. Maka dipilihlah bunga raya dari spesies Hibiscus gumamela kalau tidak salah saya, sebagai bunga kebangsaan kita. Maksudnya bunga raya yang berwarna merah darah. Okey, tetapi bahasa kebangsaan lebih simpel lagi. Cuma dinyatakan bahawa bahasa kebangsaan kita adalah berdasarkan bahasa Melayu. Dan memandangkan apabila negara kita Malaysia terbentuk, maka ianya telah diubah menjadi bahasa Malaysia. Itulah bahasa kebangsaan kita. Cumanya, tidak pula dinyatakan bahasa kebangsaan kita atau bahasa Malaysia kita yang standard itu ikut logat daerah atau negeri mana atau etnik mana. Tidak dinyatakan. Ya, cuba bayangkan saudara-saudara, kalau bapa kemerdekaan kita, almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, mau menggunakan logat negeri Kedah, kerana beliau Perdana Menteri pada ketika itu, sebagai bahasa standard negara kita. Habis kita saudara-saudara. Hang kita nanti sebab kita berhang-hang. Contohlah, orang Kedah jangan kecil hati pula. Bayangkan kalau logat negeri Kelantan dipilih. Kita akan tidak panggil abang ataupun apa lagi adik apa mek dengan abih. Dengan kawih saja. Kalau logat negeri Terengganu, kita akan mung-mung-mung nanti. Jadi saudara-saudara tidak ditentukan logat negeri mana. Malahan Kuala Lumpur sebagai ibu negeri pada ketika itu pun tidak dipilih sebagai
standar bahasa Melayu kita. Mungkin karena ada kekhawatiran Kuala Lumpur pada ketika itu dibanjiri oleh saudara-saudara kita yang berasal dari seberang. Dari Kerinci, dari Medan, Boyan, Kangean, dan sebagainya. Jadi saudara-saudara, memandangkan tidak ada penyataan standar bahasa kita ikut logat, etnik atau negeri mana, maka kita harus berhenti mempersoalkan logat orang. Janganlah karena kami negeri Sabah ini logat kami sedikit pakat, banyak bah-bah-bah, maka kami tidak dianggap orang sini. Malahan saudara-saudara, kalau saya mau berargumen, kalau saya mau berbahas, logat kami di negeri Sabah lebih akurat atau lebih baku. Karena apa? Kami mengeja mengikut vokal dan konsonan yang diberikan. Contoh perkataan kenapa. KINAPA. Kami sebut kenapa, mengikut huruf yang ada. Baku, sangat-sangat baku. Tetapi saudara-saudara kita di Semenanjung menyebutnya dengan lemah lembut, kenapa? Kemudian di Kelantan kenapa? Nampak? Atau di Negeri Sembilan. Jadi kita tidak nampak hal ini sebagai satu masalah. Malah kemajmukan inilah yang membawa keberkatan kepada kita, bersekutu bertambah mutu mengikut jatah negara kita. Inilah satu rahmat kepada negara tercinta ini. Oke? Bagaimana pula dengan slang ya, accent, articulate daripada rakan-rakan kita yang bukan Bumi Putra. Oke? Saudara saya, jiran saya berbangsa Cina, saya kadang-kadang tidak paham apa yang dia cakap. Dia sebut Bandar Kinrara, Pantakin Lala. Saya pun tidak tahu, tapi kita ikut paham lah. Begitu juga dengan rakan-rakan daripada etnik India. Oke? Perbezaan ini orang cakap unity in diversity. Oke? Perbezaan yang membukukan lagi. Jangan kita beranggapan bahwa memandangkan logat dia lain maka dia bukan orang sini. Ingatlah, kemakmuran yang ada di negeri kita harus kita kongsi bersama. Jangan karena orang Sabah makan latok dianggap lain. Jangan karena orang Terengganu makan satar dianggap lain. Cara berpakaian pun lain. Di Sabah masih ada pakai pakaian tradisi. Kita tidak boleh beranggapan seperti itu. Bahasa jiwa bangsa, saudara-saudara. Tetapi bangsa kita adalah bangsa Malaysia. Tidak dinyatakan bangsa mengikut negeri. Bangsa Malaysia. Kalau kita terus menerus berpikiran dan memukul rata hal ini mengikut negeri masing-masing, maka habislah. Oke? Kita paham. Di negeri Selangor ini, saudara-saudara, benda yang paling susah dicari itu adalah orang Selangor. Karena makmurnya negeri ini ramai, termasuk saya sendiri, datang ke sini mencari rezeki. Jadi saudara-saudara saya mohon, pertama, kita jangan petik mana-mana negeri, etnik, ataupun daerah. Oke? Boleh kita petik dari sudut yang positif, tetapi kalau untuk diperbanding-bandingkan jangan. Oke? Dikongsikan kongsi. Kedua, saudara-saudara, kita jangan beranggapan insiden berkenaan mewakili satu kelompok tertentu. Ianya hanya membabitkan beberapa orang saja. Oke? Jadi, demi negara yang tercinta, saya mohon saudara-saudara yang menonton video saya, silakan kongsi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.